she destroyed my sister's life. Hidup ada engkau aja. So maksudnya kau kerja masalah supaya projek itu terganggu. Simple, interrupt the project. Tak, you dah cakap apa lagi? It's explain everything. I dah baca dah semua benda. Tak, I tak faham dengan you sekarang ni. You nak balance dengan laki tu kenapa? Don't do this to me, please. You know what? It's too late. Kau faham tak aku cakap? Kau tak ada hak atas Daniel lagi. Kenapa pula saya tak ada hak? Saya mak dia kan? Padaku.